Keimanan dan ketakwaan Tun Rahah Tan Sri Muhammad Noah menjadi lambang kekuatan kepada semua wanita di negara ini. Bekas Ketua Pergerakan Wanita UMNO Tan Sri Shahrizad Abdul Jalil berkata, walaupun bergelar isteri dan ibu kepada Perdana Menteri, namun beliau masih mengekalkan sifat kesederhanaan. Tun Rahah adalah seorang yang beriman. Saya rasa bahawa kekuatan beliau datang daripada keimanan beliau, seorang yang bertakwa. Saya yang paling minat tengok kesederhanaan beliau, walaupun menjadi isteri Perdana Menteri, yang katakan ya, ibu Perdana Menteri, tapi ada sesuatu ya, kalau kita bersama dengan Tun Rahah, kita pun rasa aman dan damai. Tak, ya, dia itu pada saya adalah satu pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Aura beliau very powerful. Aura ni dia ada macam-macam aura. Tapi aura Tun Rahah tu lain daripada lain. Bila kita tengok muka beliau pun sejuk hati, macam nur terpampang cahaya mukanya. Saya minatlah tu. Sebab apa? Terutama dalam dunia politik, boleh very stressful kan? Dia banyak cabaran dan lain. Jadi perlu ada di sisi kita, sama ada suami ke, isteri ke, ibu ke, keluarga ke, kawan ke, mereka-mereka yang tenang, aman, mempunyai kebijaksanaan. Dan Tun Rahah mempunyai kebijaksanaan.